Angang tu mama tu sih nanti na, sakit nak kau itu sih nak teror. Apa pun mama boleh melamin habi apa bro? Yang ni, makah tara no. Aisyah, yum sih dale yuhai tara dina. Ngasi habi nampi sih lagi. Nak kau yang ni sih tamze. Aiy, mana sih dah amun jualan kau? Hei, kau lepas. Aisyah, sih gimana tara kene? Yum sih satu sah kibama, kahit na. Tasau gay tay makan pam terus so ayam sih dah nuai ayam panas lezat biar saya mahu makan ni. Tasau gay tay makan minat dia sah ni sah sah dia minat dia dong dia. Ayam tahu sepi kro. Tasau gay tay makan apa muda sepi kro yaroi. Sese iru ayam betul ni berzudo zudo gay nak kena jumlah nara gay ayam sah lebih kro.